Hilmat kereta api tidak akan beroperasi di tiga stesen di laluan Timur Barat dari 7 hingga 10 Disember ini. Ia bagi memudahkan kerja-kerja sambungan ke depo bersepadu East Coast yang baru. Tiga stesen MRT yang terjejas itu ialah Tanah Merah, Simei dan Tampines. Hilmat bas ulang alih akan disediakan di sepanjang laluan tersebut selama empat hari itu. Hilmat bas ke stesen-stesen stesen MRT berdekatan juga akan disediakan depo baru itu dijangka siap dalam masa dua tahun akan datang. Apabila siap kelak, ia akan menjadi depo pertama di dunia yang menempatkan kereta api yang beroperasi di tiga laluan berbeza serta sebuah depo bas. Ketua Pembangkang Pritam Singh berkata tiada langkah diambil bagi menjelaskan anekdot palsu oleh mantan anggota Parlimen Parti Pekerja WP Rais Khan semasa satu sidang Parlimen Oktober 2021. Ini kerana Encik Pritam sibuk membuat persiapan bagi perbahasan Parlimen berhubung hal-hal lain. Ketua WP itu memberi keterangan hari ini untuk membela dirinya terhadap dua tuduhan berbohong kepada jawatan kuasa hak istimewa Parlimen. Persoalan besar pada hari ke-10 perbicaraan kes Encik Pritam adalah sama ada Ketua WP ini akan memberi keterangan membela diri. Pasukan pembela Encik Pritam berhujah bahawa tiada kes yang perlu dijawab oleh anak guamnya bagi salah satu daripada dua tuduhan yang dihadapinya. Ini berkaitan dakwaan berhubung berhubung berbohong kepada kop yang sedang menyiasat anekdot palsu oleh Cik Raisa di parlimen berhubung seorang bangsa serangan seksual. Pada awal perbicaraan hari ini, hakim memutuskan bahawa pihak pendakwa mempunyai kes yang kukuh. Hakim kemudian memberitahu Encik Pritam bahawa beliau boleh memilih untuk memberi keterangan di kandang saksi atau terus berdiam diri. Encik Pritam memilih untuk memberi keterangan. Beliau memberitahu apa yang berlaku semasa mesyuarat pada 8 Ogos 2021 apabila Encik Raisa mengaku tentang pembohongannya di Parlimen. Namun Encik Pritam menafikan beliau menyuruh Encik Raisa untuk tidak membuka mulut. Puan Bela juga menyoal Encik Pritam tentang satu pertemuan Antara beliau dengan Encik Raisa pada 12 Oktober 2021 di mana Encik Berita memberitahu Encik Raisa bahawa dia mungkin perlu memberi kenyataan di Parlimen untuk menjelaskan kepalsuan itu. Encik Berita berkata Encik Raisa pada awalnya tidak mahu berbuat demikian namun kemudian dapat dipujuk. Perbicaraan kes Muhammad Razif Radini di Mahkamah Negara masuk hari ke-9 hari ini. Razif, 67 tahun, sedang dibicarakan atas satu pertuduhan di bawah Akta Pentadbiran Hukum Islam atau AMLA kerana menyebar ajaran bertentangan dengan Islam. Peguamnya, Simon Tan berkata perbicaraan hari ini tertumpu kepada kelas-kelas agama yang dianjurkan oleh Razif. Razif yang tidak pernah diiktiraf sebagai asatiza di bawah skim pengiktirafan asatiza atau ARS dituduh menyampaikan tiga ajaran palsu antara 2004 dan 2020. Ia termasuk membenarkan judi berkahwin secara nikah batin dan dapat memanggil rombah yang kononnya Nabi terakhir atau keturunan Nabi. Dia menafikan menganjurkan kelas-kelas tersebut. Sesi soal balas oleh pihak pendawaan dan pembelaan masih belum selesai dan akan diteruskan pada Khamis ini. Selain tertuduh, terdapat lima saksi yang dijadualkan untuk memberikan keterangan. Perbicaraan berlangsung hingga Jumaat 15 November. Singtel menyatakan ia mengesan dan menghapuskan perisian hasad yang dikatakan datang dari para penggodam yang dibiayai China. Ia menyatakan demikian sebagai mengulas laporan Bloomberg bahawa Singtel dicerobohi oleh sekumpulan penggodam dipanggil Volt Typhoon. Isu tersebut diketahui pada bulan Jun. Seorang jurucakap Singtel menyatakan ia sentiasa menjadi sasaran sama seperti mana-mana penyedia khidmat prasarana penting yang lain. Dan syarikat itu sudah melaporkan penggundaman tersebut kepada pihak berkuasa yang relevan. Bloomberg melaporkan penggundaman itu sebahagian daripada serangan lebih luas terhadap syarikat-syarikat telco dan pengendali prasarana penting di merata dunia. Penjualan runcit di Singapura naik 2% pada September berbanding setahun lalu mengatasi ramalan pengamat ekonomi. Ya, suatu lonjakan daripada pertumbuhan perpuluhan 7% yang dicatatkan sebulan sebelumnya. Sebahagian besarnya dipacu oleh penjualan kuku bagi kereta yang menyaksikan kenaikan hampir 30% disebabkan kota COE yang lebih tinggi. Jika tidak termasuk penjualan kereta, perangkaan runcit sebenarnya jatuh 1.4% dengan penjualan pakaian dan kasut mencatatkan kemerosotan paling besar. Bagi sektor F&B pula, penjualan naik 1.6% berbanding setahun lalu.